tutup lampu, faham? Pakai tudung ni ada apa ni, Isa? Tak ada lah, mak saya lampu. Apa yang patut? Jadi apa pun nak tengok? Nak tengok boleh. Kau skim lah Blay. Kau buat apa ni? Abang tengok dorang ni. Isa cuba letak tapak tangan sebelah muka nak ukur. Macam ni? Kau tapak tangan saya ke? Sebab tangan saya putih. Ayy, kau pun nak bos? Kau buat apa bos? Assalamualaikum. Aku salam itu. Fiu-fiu nak buat esok atau terus saja hari ni punishment? Esok lah punishment. Kan kita orang borak kau. Asyik kau pisang lah bos. Yelah bola borak lah korang. Sekejap lah aku bagi proof. Awak tak sembang ke? Okay. Esok pun live kah? Mestilah live. Kan aku dah buat wawasan. Bulan ni aku nak live full. Okay lah kyu. Ha, kecil tu Nisa. Muka lebih kurang besar tapak tangan je. Dalam live kan aku nampak muka besar tau. Tapi saya memang gemuk pun. Be right back. Bola. Bola tu yang pakai tudung merah lah Pi. Bola. Borak apa bos? Tak faham.